Perlukan parti, perlukan minuman, perlukan muzik rancak atau perlukan apa saja? Sempena dengan sambutan New Year tahun ni, saya akan kongsikan dengan korang New Year Party. Okey, apa plan untuk sambut tahun baru dan juga mana tempat yang korang rasa paling awesome yang korang boleh pergi atau mana parti yang paling best? Vivi akan kongsikan dengan korang hari ni. Macam biasa dalam kantin daripada pukul 11.30 pagi sehingga pukul 2 petang nanti. Dan sebelum tu, Vivi ucapkan selamat pagi pada semua pendengar-pendengar Campus Radio. Dan hari ni, korang bersama dengan Vivi lagi. Vivi akan berkongsikan dengan korang semua tempat yang paling awesome, yang paling cool, yang paling chaos untuk korang berparti sempena dengan tahun baru 2017. Okay, so tahun ni nak sambut kat mana, dengan siapa, korang boleh kongsikan juga dengan Vivi. Jepang korang boleh kongsikan di Facebook dan juga di Twitter Campus Radio. Dan Vivi akan bacakan kat mana korang akan berparti untuk tahun baru. Dan juga jangan lupa korang boleh teruskan mendengarkan kami di www.campusradio.com. dan korang kena stay tune sebab Vivi akan kongsikan banyak gila tempat dan juga tema parti yang sangat best untuk korang datang dan pergi beramai-ramai hangout bersama kawan-kawan untuk celebrating New Year Eve Countdown 2017. Okay, so stay tune bersama Campus Radio untuk berbual bersama. Okay, masih lagi bersama dengan Vivi dalam show kantin hari ni. Saya akan kongsikan semua party ataupun semua Eve ataupun semua orang cakap countdown untuk 2017, dan saya akan kongsikan mana tempat yang best dan mana party yang menarik untuk korang join together, okay, dengan kawan-kawan korang. Dan Vivi nak kongsikan yang first, ni memang mesti korang suka gila sebab ini adalah Neon Countdown. Okay, korang boleh experience love dan juga music yang akan berlangsung di Sunway Lagoon ataupun Turf Beach. Okay, yang ni 31/12/2016, hari Sabtu ni pukul 6 petang. Dia akan start pada pukul 6 petang. Dan apa yang menarik, okay, korang boleh menari untuk tahun New Year ni. Okay, untuk sambutan New Year ni 31 Disember dengan main headline dia. Kita ada Heads Hunters, kita ada Simon D and Alvin, Chakis and White Boy, kita ada Beige, Shakir and Mastermind, Special Guest Performance, TBA. Okay, start kita macam step into Asian Large UV Paint Party. So macam korang boleh pergi, korang akan buat UV Paint Party dekat muka korang. So bila bila lampu tutup, dia akan glow gila. So macam neon tau, memang lawa gila dan best gila. Dan korang boleh dapatkan tiket di Rock Corner ataupun Victoria Music Center Nationwide dengan harga RM103. Itu early bird. Tapi kalau korang lambat, memang harga akan naik lagi. Dan korang akan dapatkan music dan DJ international yang paling best sambil badan korang penuh dengan colour yang neon warni tu, yeah. So siapa yang tak pernah rasa experience macam ni, korang boleh try dapatkan tiket untuk pergi ke sana. Okay, di Sunway Lagoon New Year Eve party yang paling awesome. Boleh bayangkan neon paint dekat badan korang, kat muka korang, mesti cool gila kan. So korang boleh ramai-ramai turun di Sunway Lagoon ataupun boleh check Neon Countdown and your countdown New Year Eve. Korang boleh check berapa tiket, boleh jual lagi ke tak. Dan ada juga yang tengah jual tiket, ada extra tiket. So korang boleh dapatkan semua tiket-tiket di sana di www.asiaredtickets.com. Okay, itu antara sebenarnya Vivi pun nak pergi tau yang Neon Countdown ni sebab tak pernah rasa feeling-feeling macam badan korang kena paint dengan neon paint. Lepas tu macam bila gelap, dia macam glow in the dark. Korang boleh nampak bayangkan betapa best ni. Tapi sayang lah, Vivi tak ada dekat KL kan. Dan itu korang boleh pergi, boleh check out di Neon Countdown. Memang Vivi rasa memang agak menarik untuk orang-orang yang sukakan warna-warni dan music yang sangat kuat. Ni tempat korang weh. Lepas tu korang boleh main-main kan. Korang best gila. Dan selain daripada tu, kita ada lagi tempat yang menarik juga untuk kongsikan dengan korang semua untuk sambut New Year tahun ni. Okay, yang ni di tengah-tengah KL macam biasa. Okay, di Havana ataupun Changkat. Changkat memang setiap tahun memang best gila lah. Kalau korang pergi ramai-ramai dengan kawan-kawan, satu row tu memang berparti kan. Korang pilih je yang mana. Tapi saya akan kongsikan untuk korang pula di Havana. Okay, korang boleh experience macam-macam aktiviti ataupun music. Tapi apa yang berlaku kali ni untuk welcoming 2017, okay, New Year Eve, diorang akan membuat Mystery of Masquerade Madness New Year Twist. Okay, so korang boleh dance dengan retro music, disco and letters. Have fun dengan okay, dengan expert DJ yang ada kat sana. Dan korang boleh escape daripada hari-hari korang yang sangat membosan kat rumah tu. Jangan nak asyik duduk kat rumah tu kan. So korang boleh pergi singgah di Changkat untuk midnight must rebuild of fun and
surprise there's banyak sangat kat sana. So korang boleh check Masquerade Madness, you cakap Bukit Bintang. Dan korang boleh kalau nak avoid crowd yang sangat ramai dekat bars ataupun long green lines yang akan berlaku nanti, korang boleh juga dapatkan limited number of tickets. Okay, boleh dapatkan tiket awal-awal ataupun korang boleh contact dia terus di Facebook Havana. Okay, so macam-macam aktiviti kat sana. Havana pun makanan dia pun sangat best, so korang boleh terus booking lah kat sana. Okay, untuk cover charge RM40 je, dan juga ataupun korang boleh purchase bottle kat sana, dan korang boleh terus contact booking Katie yang akan menjaga if untuk Masquerade Party New Year in 2017 di Havana Changkat 2017, sambutan New Year 2017. Dan tu Fee baru kongsikan dua aktiviti party ataupun New Year Eve yang menarik untuk korang pergi. Sekejap Fee akan kongsikan berita terkini dan juga information untuk party yang lain. Okay, so stay tune bersama Makan Pesuruh Dengan Jom Berubah Bersama.